Baik ya, kita mulakan kuliah hadis. Bab Kitabul Jinayat tajuk dia, iaitu bab berkaitan dengan jinayah atau kita sebut jenayah. Ya, bahasa Arabnya jinayah. Baik ya, kita mulakan dengan hadis 1195. Ya, 1195 An Imran. Okey, silakan seorang baca. Silakan. Ha, bacalah. An Imran bin Husain anna ulaman bi nasil uqara qata'a uyuna ulamin bi unasin a'unya fatawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam falam yaj'al lahum syai'a rawahu Ahmad wassalasatu bi isnadin sahih. Dari Imran bin Husain bahawasanya seorang hamba muda bagi beberapa orang yang fakir telah potong kuping seorang hamba muda bagi beberapa orang kaya, lalu mereka datang kepada Nabi SAW, tetapi Nabi SAW tidak berikan apa-apa denda kepada mereka. Diriwayatkan juga oleh Ahmad dan juga dengan isnad yang sahih. Ya. Baik ya, catatkan 1195. Hadis sah. Matan. Hamba yang merosak. Hamba yang merosak anggota seorang hamba yang lain, maka tuan hamba dari yang merosak itu boleh dibebaskan dari membayar diat. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik. Yang disebut kuping tu ni telinga ya. Kuping tu telinga. Baik. Nabi SAW memberikan denda yang dituntut oleh beberapa orang kaya yang menjadi tuan dari hamba-hamba yang dipotong telinganya oleh hamba muda lain. Kerana menurut ketentuan Al-Ma'idah ayat 45, bahawa hukumnya adalah telinga dibalas dengan telinga. Jadi hamba tersebut hanya dikenakan hukuman pembalasan atas kisos, iaitu hamba yang memotong hamba yang memotong tu akan dikenakan kisos dengan dipotong telinganya juga. Ya, dia potong telinga hamba tuan kaya. Jadi hamba yang memotong ini dia kena balas kisos. Mana balas bela telinga dengan telinga. Tuan hamba dia tak kena apa-apa, dia bebas. Ya. Sebab itu bukan perbuatan tuan hamba.
tapi perbuatan hamba itu sendiri. Baik, 1196 teruskan. Kejap ya, saya buka. Buka mic dia yang baca. Azani buka mic. Amru An Amr bin Shu'aib An Abi An Jadi An Rajulan Ini kita yang panjang ni baca makna saja. Okay. Baca Dari Amr bin Shu'aib, dari bapanya, dari datuknya, bahawasanya seorang laki-laki mendikam seorang laki-laki di lututnya dengan tanduk. Lalu dia datang kepada Nabi SAW dan berkata, adakahlah balasan buat saya? Sabdanya, tunggu hingga engkau sembuh. Kemudian dia datang kepadanya dan berkata, adakahlah balasan buat saya? Lalu ia adakan balasan buat dia. Kemudian ia datang kepadanya dan berkata, ya Rasulullah, saya telah jadi pincang. Sabdanya, sesungguhnya aku telah larangmu, tetapi engkau tidak turut akan daku. Maka Allah berikan kebinasaan kepadamu dan telah jadi sia-sia pincangmu. Kemudian Rasulullah SAW larang dibalas luka hingga sembuh orang yang dilukai. Diriwayatkan dia oleh Ahmad dan Daraqutni, tetapi Bilal dengan irsal. Ya, dengan mursal. Okey, 1196 catatkan hadis boleh dipakai. Matan, balasan kisos terhadap orang yang berbuat pelanggaran. Orang yang berbuat pelanggaran, ditunggu sembuhnya. Orang yang diperlakukan. Noktah. Hukum sebagai satu ketentuan. Pelanggaran ni maknanya angkara. Dimasukkan ialah angkara. Orang yang buat angkara. Baik. Jadi ceritanya dalam hadis ini, lutut si A ni telah dicucuk oleh si B dengan menggunakan tanduk. Maka cedera lututnya. Jadi si A ni mengadu kepada Nabi. Adakanlah pembalasan terhadap orang yang melakukan ini. Maka si B ni si A ni dinasihatkan oleh Nabi, tunggulah sembuh dulu. Kemudian tak puas hati datang lagi kepada Nabi. Dia minta supaya diadakan pembalasan. Lalu Rasul pun buatlah pembalasan, maka dicocoklah lutut orang yang melukakan tadi. Sebagaimana mereka lakukan. Kemudian si A ni yang kena cocok awal tu, si A, dia mengadu balik kepada Rasulullah, Rasulullah, aku dah jadi pincang daripada cocokkan itu, tusukkan itu. Rasul kata,
Ya, aku dah nasihatkan kamu tunggu sampai sembuh. Tapi engkau tak nak mendengar perintah aku atau tidak menuruti aku. Jadi sekarang pincangmu tidak boleh nak diganti lagi. Jadi ya kena terimalah. Ya, kamu tak boleh nak buat kisos lagi. Jadi sekarang orang yang si B yang melakukan itu dah dapat kisos. Ya. Artinya orang yang dilukai kena sampai sembuh dulu. Jadi tengok macam mana. Kalau melarat makin teruk, ya maka orang yang memperbuat itu akan dilukai. Macam mana ia jadi teruk. Macam tu. Jadi cerita dalam hadis ini orang tak sabar. Rasul kata tunggu sembuh. Ya. Tak sabar-sabar. Akhirnya luka tadi bukan sembuh tapi tambah melarat sehingga dia jadi pincang. Jadi sekarang ya Allah telah berikan kebinasaan buat kamu. Sia-sialah kepincangan kamu sebab tak ada boleh nak minta balas bela lagi. Orang yang dibalas sudah dibalas pun. Ya. Jadi itulah ceritanya. Hadis 1196. Sekarang 1197 ya. Hadis 1197 teruskan. Macam mana tak apa? Dari Abu Hurairah ia berkata telah berkelahi dua orang perempuan dari kabilah Huzal, iaitu seorang melempar yang lain dengan batu lalu mati dia, dan anak yang di dalam perutnya, lalu mereka berperkara kepada Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW putuskan bahawa diat anak dalam perut itu seorang hamba laki-laki atau perempuan, dan ia putuskan diat perempuan itu wajib atas asabahnya, dan ia wariskan hartanya kepada anaknya dan orang berserta mereka. Maka Hamal bin Nabigah Al-Huzali berkata, Ya Rasulullah, bagaimana dikenakan denda buat anak yang tidak tahu makan dan minum dan tidak beromong dan tidak bersuara? Maka yang demikian patutnya dibebaskan. Maka sabda Rasulullah SAW, orang ini tidak lain melainkan dari saudara tukang-tukang tenung. Lantaran sajanya ia sajakan Syair. Lantaran syair. Oh, syair. Syair ke sajak? Syair ke sajak situ? Sajak. Sajak. Lantaran sajaknya yang ia sajakkan di dalam omongannya. Omong tu cakap Mutafakah alaihi. Mutafakun alaihi. Mutafak alaihi. Omong tu cakap lah. Baik ya, hadis 1197. Katakan hadis sah. Matan. Orang yang membunuh seorang perempuan yang sedang hamil, lalu dalam pembunuhan itu anak dalam kandungannya juga turut mati. Maka si pembunuh wajib membayar 2 diat. Dalam braket
untuk ibu dan anak. Hukum sebagai satu ketentuan. Ini kes, ya, membunuh orang yang hamil. Dan dia di situ ada 2 nyawa yang dia sudah bunuh. Jadi Rasulullah SAW dalam memutus perkara 2 orang perempuan yang berkelahi sehingga yang satu terbunuh dan turut terbunuh bayi yang dalam kandungannya, maka Rasulullah SAW menetapkan wajib membayar diat berupa memerdekakan seorang hamba lelaki atau hamba perempuan yang diserahkan kepada ahli waris perempuan yang mati sebagai denda buat bayi yang turut mati dalam perut wanita yang telah mati. Sedangkan asobah atau keluarga dekat dari perempuan yang membunuh itu wajib membayar diat kerana ahli waris wanita yang mati sebagai denda atas perbuatan perempuan tersebut. Dan Rasulullah SAW menetapkan pula bahawa denda tersebut dan hari peninggalan perempuan yang terbunuh itu menjadi warisan anaknya dan orang-orang yang menjadi ahli warisnya. Jadi asabah itu adalah keluarga yang terdekat kepada si mati. Jadi artinya orang yang membunuh tadi, dia kena bayar diat berupa memerdekakan hamba, seorang hamba, lelaki atau perempuan. Jadi artinya dia kena bayar 2. Satu untuk ibunya, satu untuk anak dalam kandungan dia. Jadi dia telah mengorbankan 2 nyawa. Itulah dia punya hukum. Kalau kisos mana dia kena bunuh lah. Tapi di sini ya, dia tidak kena hukum bunuh, tapi dia kena bayar kisos. Dia kena bayar denda diat. Ya. Baik, 1198 teruskan. 1198. 9697 98. Panjang. Dan dikeluarkan dia oleh Abu Daud dan Nasai dari hadis Ibnu Abbas bahawasanya Omar pernah bertanya, siapakah yang hadir mendengar putusan Rasulullah SAW tentang anak di dalam perut? Ya, berkata. Lalu berdiri Hamal bin Nabirah dan berkata, saya hadir di antara 2 perempuan yang satu memukul yang lainnya. Ya, sebut kejadian itu dengan ringkas dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban dan Hakim. Ya, catatkan 1198. Hadis sah. Matan. Dilarang memutuskan sesuatu hukuman sebelum memeriksa. Sebelum memeriksa. Hukum sebagai satu ketentuan.
Jadi dalam kes ini Hamal bin Nabirah dia sendiri yang menyaksikan bahawa perempuan itu saling pukul memukul, dan daripada perkelahian itu mati salah seorangnya. Itu maknanya Hamal bin Nabirah menyaksikan. Jadi dalam kes ini dilarang memutuskan suatu hukuman sebelum diperiksa. Tak boleh terus terima. 1199 teruskan. Dari Anas bahawasanya Rubai binti An-Nadir, saudara bapanya telah pecahkan gigi depan seorang jariah, maka mereka mintakan ampun kepadanya. Tetapi mereka enggan. Lalu mereka tawarkan denda, tetapi mereka enggan. Mereka datang kepada Rasulullah SAW. Mereka enggan melainkan qisas. Maka Rasulullah SAW perintah supaya dijalankan qisas. Anas bin An-Nadir berkata, Ya Rasulullah, apakah akan dipecahkan gigi depan Rubai? Tidak, demi Tuhan yang mengutus paduka Tuhan dengan membawa kebenaran, tidak akan dipecahkan gigi depan Rubai ini. Rasulullah SAW bersabda, Ya Anas, kisah itu hukum kita bunuh. Lalu kaum itu reda dan ampunkan. Maka Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di antara hamba-hamba Allah ada orang yang apabila bersumpah dengan nama Allah, dia sempurnakan sumpahnya. Muttafaq alaihi, tetapi lafaz itu bagi Bukhari. Baik, Mir catatkan hadis 1199. Hadis sah. Matan. Hukum qisas tidak dilaksanakan apabila yang bersangkutan memaafkan. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik. Hukum Allah diterangkan gigi dengan gigi, telinga dengan telinga, hidung dengan hidung. Jadi maksudnya dalam hadis ini, orang yang mematahkan gigi orang lain, maka ia dibalas dengan giginya juga dipatahkan. Bila orang yang dipatahkan giginya itu mau memaafkan, maka tidak dijalankan hukum qisas, tapi diganti dengan hukum diat, denda. Hukum qisas ni mana dibalaslah. Kalau patah, dipatahkan giginya sama. Tapi kalau dimaafkan oleh orang yang dipatahkan giginya, maka dia kena kena bayar diat. Seorang yang bersumpah dengan membatalkan tuntutan qisas itu, maka wajib dia penuhi sumpahnya. Jadi dia tak nak diqisas, tapi dia nakkan supaya dibayar diat. Diat tu denda lah. Maka orang yang mematahkan gigi itu, dia kena bayar diat. Jadi diat tu tuntutannya sudah tentulah, dengan memberikan memberikan 5 ekor unta,
Semana yang tersebut dulu bab diat. Jadi dia kena bayar. Nah, jadi giginya selamat, giginya tak dipatahkan, tapi dia kena bayar denda. Baik, 1200. Dari Ibnu Abbas, ia berkata telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa terbunuh dengan tidak diketahui atau dengan lemparan batu atau dengan pecut atau dengan tongkat, maka pembayaran dandanya adalah denda bunuh dengan keliru, tetapi barang siapa dibunuh dengan sengaja, maka hukumnya itu balas bunuh. Dan barang siapa menghalangi berlaku hukumnya, maka atasnya laknat Allah. Dikeluarkan dia oleh Abu Dawud dan Nasa'i dan Ibnu Majah dengan isnadnya yang kuat. Baik, 1200. Hadis sah. Matan. Pembunuhan yang tidak diketahui pembunuhnya, terbunuh kerana lemparan batu. Terbunuh kerana lemparan batu atau kerana dipukul, cemeti, cemeti itu rotan, atau dengan tongkat, maka pembunuhan tersebut termasuk pembunuhan keliru. Bracket, lihat An-Nisa ayat 91. Hukum sebagai satu ketentuan. Jadi maksud dalam hadis ini, seorang yang melukai orang lain dengan tidak sengaja atau membunuh orang lain dengan tidak sengaja, maka ia dikenakan hukum diat, denda. Dan seorang yang membunuh orang lain dengan sengaja, maka ia dibalas dengan hukuman bunuh. Bunuh, balas bunuh. Tetapi seorang yang menghalangi pelaksanaan hukum Allah, maka ia akan dilaknat oleh Allah. Siapa yang menghalangi hukum Allah, dia akan mendapat laknat Allah. Itulah hukuman yang dikatakan hukum Allah yang diterangkan dalam hadis ini. Kalau pembunuhan dia tidak sengaja, dia kena bayar diat. Kalau pembunuhan sengaja, dia kena kisos, iaitu kena balas benda, nyawa dengan nyawa. 1201. Dari Ibnu Umar dari Nabi SAW, sabdanya, apabila seorang pegang seorang dan dibunuh oleh orang lain, maka pembunuh itu dibunuh dan
memegang itu di penjara. Diriwayatkan oleh Daruqutni dengan Mausul dan disahkan dia oleh Ibnu Qata'an dan rawi-rawinya orang-orang kepercayaan, tetapi Baihaqi mencerjikkan permutalaannya. Baik, catatkan 1201. Hadis boleh dipakai. Matan, apabila seseorang memegang seseorang membunuh seorang mu'ahad, ya. Dalam braket orang kafir yang ada perjanjian dengan pemerintah. Orang kafir yang ada perjanjian dengan pemerintah. Tutup bracket. Itu namanya kafir mu'ahad. Ya. Kalau kafir zimmi sama dengan kafir mu'ahad. Kalau yang memerangi itu kafir harbi. Ya. Hukum sebagai nanti hukum sebab harus demikian. Sebab harus demikian. Baik, sama balik ya. 1201. Maksud hadis yang dibaca tadi, 1201. Bila seseorang ditangkap oleh dua orang, lalu yang seorang memegang dan yang lain membunuhnya, maka terhadap yang melakukan pembunuhan dihukum bunuh dan yang membantu memegang dijatuhi hukuman penjara. Jadi yang membunuh akan dibalas bunuh. Yang memegang, ya, dia tidak dihukum bunuh, tapi dihukum penjara. Itu yang kadang bila penjawat awam dipaksa oleh orang atasan untuk membunuh, dia jalankan tugas. Jadi dilakukanlah pembunuhan. Dalam pembicaraan yang menyuruh lepas, yang membunuh, ya, kerana menurut arahan yang membunuh ini dia kena hukum bunuh. Itu susahnya kadang, ya, jadi penjawat awam yang wajib menurut perintah orang atasan. Ya, kalau tak dilakukan, macam-macam ancaman akan dikenakan kepada dirinya atau kepada anak bininya atau kepada hartanya. Jadi nak tak nak dia pun lakukan.
Tapi akibatnya apa? Sendiri kena gantung. Sendiri kena hukum, bunuh. Sedangkan yang menyuruh bermaharaja leda. Ini ya, dalam hukum Islam, yang membunuh tu dia akan kena bunuh. Ya, dalam Islam macam itu. Sebab itu fikir-fikirlah ya, dalam paksaan ini. Baik, kita teruskan lagi. 1202. Dari Abdul Rahman bin Al-Bailamani bahawasanya Nabi SAW pernah hukum bunuh seorang Muslim dengan sebab membunuh seorang mu'ahad. Dan dia bersabda, aku orang yang lebih utama menyempurnakan janjinya. Dikeluarkan dia oleh Abdul Razak seperti tersebut dengan mursal, tetapi diwasalkan oleh Ad-Daraqutni dengan menyebut Ibnu Omar padanya, tetapi isnad mausul itu sangat lemah. Satu lagi, dia bersambung. Dan dari Ibnu Omar, ia berkata, seorang anak muda telah dibunuh dengan rahsia. Maka Umar berkata, jika bersekutu pada membunuhnya penduduk Syan'a, nescaya aku akan bunuh mereka semua. Dikeluarkan dia oleh Bukhari. Baik ya, 1202 dengan 1202A. Sekalikan. Hadis sah. Matan. Pemerintah boleh membunuh beberapa orang yang bersekutu dalam satu pembunuhan. Hukum lil irsyad. Baik, saya masuk mula. Hadis 1202. Maksudnya, mu'ahad ialah orang kafir yang mengadakan perjanjian damai dengan masyarakat Islam. Baik dia tinggal di negara Islam atau di negara lain. Dalam hadis diceritakan bahawa Nabi pernah membunuh seorang Muslim yang telah membunuh orang kafir yang memiliki ikatan perjanjian dengan umat Islam, atau disebut kafir mu'ahad tadi. Akan tetapi kerana hadis ini lemah, maka baik yang diriwayatkan Abdul Razak maupun Daraqutni, maka cerita tentang kejadian ini dianggap tidak ada. Jadi tidak ada. Sebabnya orang Islam yang membunuh kafir mu'ahad, dia tidak dihukum bunuh, tapi dia kena bayar diyat. Hadis 1202A, apa ceritanya? Bahawa seorang perempuan di San'a. San'a di mana? Di Yaman. Ditinggalkan oleh suaminya. Lalu ia berlaku serong dengan lelaki lain. Perempuan itu mempunyai anak bernama Asil
Ia berkata kepada lelaki itu, anak ini akan membuka rahsia kita. Membuka rahsia kita kepada ayahnya. Lebih baik kita bunuh anak ini, kata si ibunya. Ya. Lalu perempuan itu, lelaki itu, seorang lelaki lain ada, pelayan, bersama-sama membunuh anak tersebut. Ya, mak dia, perempuan lelaki skandal dia, dan seorang pelayan. Ya, bersekutu bunuh anak itu sebab takut anak ini pecahkan rahsia. Kemudian Gubernur Yaman menulis surat kepada Umar mengenai kes itu. Lalu Umar memerintah agar keempat orang yang bersekutu terhadap pembunuhan anak muda itu dijatuhkan hukuman bunuh. Bahkan Umar mengatakan, sekiranya seluruh penduduk San'a turut serta dalam pembunuhan anak itu, maka nescaya semua penduduk San'a akan saya bunuh, kata Umar. Ya. Macam cerita Mona Pendi, suaminya dan seorang pembantunya bersekutu dalam membunuh. Ya, jadi semua tiga-tiga terlibat dan dihukum mati. Ya. Baik, sambung lagi 1203. 1203. Dan dari Ibnu Surah dan dari Ibnu Umar. dari Satu Ibnu buku bawaan dari Abi Shuraih Al-Khuzai. Dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, maka barang siapa mati terbunuh sesudah sabda ini, maka ahli warisnya antara dua pilihan, menerima diat atau balas bunuh. Dikeluarkan dia oleh Abu Daud dan Nasa'i. 1204. Dan ashal hadis 1203 itu di dalam Bukhari sebut ringan dan asalnya. Dan asalnya hadis 1203 itu di dalam Bukhari dan Muslim dari hadis Abu Hurairah yang sama dengannya. Semakna dengannya. Semakna, Allah ada orang ni buat semakna. Semakna dengannya. Semakna dengannya pada semakna. Baik, cantikkan. Hadis 1203 dengan 1204 sekalikan. Hadis sah. Matan, ahli atau keluarga yang terbunuh boleh memilih salah satu dari tiga ini. ABC ya. A, minta dikisos. B, minta ganti kerugian. Dalam braket diat. C, memaafkan. Hukum
sebagai satu ketentuan. Baik ya. Yang mati dah tentu mati. Tapi ia keluarga yang mati. Ya, keluarga yang mati ini dia boleh mengambil pilihan ini, salah satu daripada tiga ini. Pertama, dia nak yang membunuh itu dibunuh. Itu permintaan daripada keluarga. Maka orang yang membunuh itu tidak ada pilihan melainkan dia akan dibalas bunuh. Yang kedua, dia minta diat. Diat ni ganti rugilah. Kalau satu jiwa, diatnya ialah 100 ekor unta. Ya. C, dia boleh memaafkan. Apalagi kalau yang terbunuh itu anak buah, yang membunuh pun anak buah. Jadi kalau dia diberikan hukum bunuh, sudah tentu dia akan kehilangan 2 anak. Sebab dua-dua ni anak. Ya. Pangkat anak. Jadi artinya dia memaafkan, dia pilih memaafkan. Jadi hukumnya sebagai satu ketentuan. Jadi insyaAllah akan datang kita akan sambung dengan tajuk baru, iaitu bab berkaitan dengan diat. Ya. Atau sebut bab diat. Bab diat, ya denda. Jadi satu jiwa diatnya 100 ekor unta. Ya. Kalau misal kata macam gigi tadi, kalau dia minta diat, satu gigi dia punya diatnya 5 ekor unta. Ya. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah kita. InsyaAllah akan datang kita sambung kitab yang baru. Kitab Diat namanya ataupun Bab Diat. Bab Diat.